Assalamualaikum and hi guys, so hari ni Sarah akan buat Maggi Pedas Gila Challenge. Hari ni Sarah dengan kawan Sarah je, seorang, dua orang lah. Dua lelaki tu dia ada hal. Sebab minggu depan nak exam, so diorang study. Cering. Mereka aku. Patutnya kita buat dua kali tu. Pedas. Ada apa? Oh, belum. Nak buka separuh. Sudah salah. Kau dah letak. Aku pada muka. Boleh minum ke? Tak boleh. Dah merah sangat. Kenapa tak ada lanjut? Nak tuang ke dia? Lalu tak tahan. Nah. Boleh. Kau dah sama banyak. Dah minum air, minum air. Saya nak tengok. Asal sini. Ada nugget. Kena habiskan ke? Tak rata. Dia melompat. Kotor lah ni musik. Tak pergi ambil tisu lah. Tu. Dah nangis.
kuihnya tak pedas. Sebelum ni kalau makan lagi tak pedas pun. Tapi sebab dalam tak makan, mesti makan balik. Salah aku pergi gulung-gulung. Dah habis eh? Sikit lagi. Sebab ada angin. Kau ambil air milo ni tuan. Tak pedas. Baru tak ada. Dikap sikit. Ayuk. Jangan asal. Telan lah macam aku. Patut lah. Sorry. Tapi tak senonoh. Tapi tak buruk sebab aku ni. Aisha. Hai, hai. Hai lah. Dia tak nak. Ni Maggi Maggi pedas tom yum. Satu sebab dia guna mangkuk sebab dia beli paket. Tapi salah beli ni. Nak lagi? Nak lagi? Tak pedas pun? Okay, so guys, tu sahaja. Tak siapa menang pun. Sebab saya bagi dia Maggi lebih-lebih sebab dia lapar. Dia dah berapa hari tak makan. Saya ajak dia buat challenge ni, pujuk dia. So guys, jangan lupa subscribe eh, like and comment video kat bawah. Dan jangan lupa follow IG yang ada dekat description bawah. Bye. Thank you. Bye-bye. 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 Bye.